Parti Rakyat Bersatu Sarawak SUPP sudah mengenal pasti calon yang bagi 7 kerusi parlimen yang diperuntukkan kepada mereka untuk pilihan raya umum ke-15 nanti. Menurut presidennya Datuk Seri Dr. Sim Hui Hian, bagi Parlimen Sibu dan Lanang beberapa nama telah dikenal pasti dan calon yang bertanding akan diputuskan dalam masa terdekat oleh Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Lopeng. Sibu, Amik Bana Sibu, we got Pelawan, we got Nangka branch, we got Bawa Asam branch. And so every branch has nominate one. This is our practice. And then we will consult with our component parties at PBB, Dr. Anwar, because Nangka is Dr. Anwar, ma. And so we will consult, but we will basically come out with just one name, because you cannot have three name contesting, ma. We all come together to make sure that person will. Tambah Dr. Sim yang juga timbalan Premier Sarawak, SUPP tetap akan bertanding di kesemua kerusi tradisional mereka iaitu Bandar Kuching, Stampin, Serian, Sarike, Sibu, Lanang dan Miri. As far as I'm concerned, all these branches in this kawasan, they all work so hard, you know, and then suddenly tukar, not fair to them lah, you know.